Assalamualaikum and hello guys. First of all, aku nak ucapkan Happy New Year to all the gamers. Okay, hari ni aku ada sebuah graphic card untuk aku unbox, iaitu Zotac Gaming RTX 3060 12GB Twin H OC Edition guys. So ni ada 3+2 years extended warranty kalau kita register online daripada Sun Cycle. So kita tengok dulu, dia ada extended warranty 12GB GDDR6 Ice Storm 2.0 free stack. Alright, 3060 HPC ni dari tepi. Okay, belakang. So ni lah dia punya feature semua, korang boleh tengok lah. Alright, okay, ni pun masih dalam seal Okay guys, mari kita tengok isi kandungan dalam ni. Dulu mari kita buka. Yes, itu dia guys. So ini ada manual, lah 3.0, ada stiker juga. Nice. Okay, perlu. Ini apa patutnya? Ada. Alright, so ni lah grafikannya. So aku tak tentak tepi. Bismillah. Nice. Cantik. Comel. So kita tengok backplate dia, GeForce RTX Live to Game. Nice. So yang version ni dia ada dua kipas Twin H OC ni. Satu, dua. Dua kipas. Dan backplate dia metal. Okay,
Kita tengok I/O connection dia. So sini ada okay, dia ada HDMI, satu HDMI dan tiga DisplayPort. DisplayPort port. Macam tu. So ni belakang dia, pipe dia. Dan kita tengok depan. Chun, very nice. Rafika ni dia pakai 8-pin power connector PCIe eh. Korang boleh tengok, nampak situ. So ni ada logo Zotac Gaming. Memang nice, simple. Okay, so heatsink dia kat situ, korang boleh nampak. Backplate dia, dan dari tepi heatsink dia tebal ni ya. Tebal. Nice. So nanti kita akan cuba pasang dan tengok macam mana, dan test dia punya performance, guys. Alright, thank you for watching. See you in the next video. Bye bye.